Sini. Dalam. Belakang korang. Mati. Ammo break. Situ. Oh, ada lagi. Ammo break. Yeay, sini. Belakang korang. Belakang. Serabutnya. Bunuh dia, please. Hey, ada seorang lagi. No, bunuh dia. Settle. Bodohnya budak. Apa setiap dorang ni? Kita korang. Sebab tak ada kontrak lah. Tu ada. Dia menang. Apa dia mau? Tak ada siapa. Macam dekat je bunyi dia. Some over back. Friendly drop back headed your way. Dia tengok bawah. Tekan bounty lagi. I found this if you need it. Jom. Yes. Go ambil dia. Oh dia lah, jom lah, jom. Asyik eh. Eh ada orang. Ada orang kat bay. Tiga orang. Astaga, oh ada bawa beli. Atas kita. Yep. Serius lah? Yep. Betul-betul atas kita, serius atas kita. Ambil break. Atas kita belum mati kan? Atas kita. Belum mati. Itu ada. Yang atas kita dah mati tadi. Ada. Mari. Dekat bawah. Nice. Nak. Biar amal. Biar apa-apa yang korang nak beli. Amal. Okay, go. Basah heli tadi dia tutup kat jauh. Dia tutup kat hujung. Annoying gila. Bounty kita. Tapi ni dah member semua dah hidup tau. Depan. Ni. Down. Apa dia buat? Dia tengah tembak budak lodak tu. Dia tengah snipe. Buka AV. Dia buka heli. Alah. Jangan caw. Tengok. Nice. Dalam ni pun ada orang ni. Tengok. Situ. Dalam rumah. Oh, ini kalah RPG ni. Kanan dia, bawah. Tak. Shit, turret. Yang mati pun mati lah. UAV ke apa-apa. Open one. Oh belakang. Belakang ni ada. Atas. Atas lainnya. Dia boleh drop. Ada seorang baru drop. Oh ya ada orang bawah. Oh. Please. No. Down. Nice. What the fuck, sial. Ramai orang ni. Yep. Semua kat atas ni lagi. Dia baru drop. Yang tengah drop. Sama break kat atas. Sebelah kaki siapa ni? Buka AB up. Okay, dia jump. Dia aku gulap eh. Orang lain. Ada orang lain kat bawah. Ui, aku manjat sini. Lagi. Seorang lagi kat atas. Oh, you suck boy. Ya. Rumah korang ni barang aku tadi kan? Ya.
Harbi dah tak ada sih. Gunabi. Sini. Jadi sini. Oh, je ya. Dia siap. 9.8. Wei, Matthew. FazyFiq. Ada kat atas. Oh, tu. Eh, mana dia? Dia camp eh? Haa, camp. Okay, nice. Ada ambil barang-barang semua. Bounty. Kejap bounty. Open one. Eh, ada. Ya, tak ada UAV eh? Tak ada. Mati. Apa dia buat? Dia tengah ambil tu. Oh, dia dah siap. Oh. Eh, oh ni kontraband. Aduh. Mana muah? Korang ada satu lagi. Aku nak buy ni. Sini ada. Bro, aku sikit aku nak buy self sebab aku dah tak ada gula. Cash on the ground. Boleh beli dua self? Oh, tak boleh. Boleh. Ya, yang ni aku tak pop. Aku simpan ni. Jangan buka. Kita cari. Bye-bye dekat. Tentang. Ni ada sini. Mana? Tu. Cun orang. Orang yang dia open tu. Kau nak langgar boleh kat tu. Apa yang ni open? Ya, yeah, I free try. Ada. Langgar. Tak mati tu. Dua orang eh? Ha. Okay, destroy. Dia ada RPG tak? Alamak, dia ada RPG. Tak boleh doh, tak ada RPG. GG siap. Benda lah tu kebal tau. Tapi dah nak meletup lah. Tu dah pasal. Alright, nice. Betul. Lepas tu dia misi jauh. Aku tak ada ammo. Memang dia jauh, serius. Bapak jauh. Ini kita. Tekan lagi. Macam ni eh. Ada chopper. Yep. Turun. RPG ni terus. Tak, tapi masalah ni ambil je lama sikit lah. Cover je. RPG terus. Bounty you. Come on. Alamak, dia caw. Ada apa? Apa tu? Alah. Open tu. Bounty. Oh, tak apalah. Dia masuk balik. Okay, bounty lagi. Okay, Afiq dah orin. Asyik bounty. Boleh, kau dah pasang tiket, Sel. Korang. Pasang tiket, Sel. Pasang AV up. Ramai. Ibu, kau tak tiket. Ni Afiq plan belakang. Yeah, pakai ammo jap. Ada seorang kat atas, ada seorang kat atas. Aku beli position lah, salah. Beli. Ya, orang kat atas. Ya, aku nak beli. Dia fikir lah. Position ke kau? Ada seorang lagi kat belakang. No. Member dia dah ni. Member dia datang. It's time. Break some. Diorang kat bawah dah balik tau, tadi. Dia very heavy. Nice. Tadi yang dekat mana? Ah, tu. Ni budak ni rasanya yang bunuh Afiq Eddie. Ini kami. Alah, aku tak dapat ambil barang aku balik saya. Atas ni tak ada weapon je. Aku tak macam tipu siang hack siang tadi. Ya, bodoh ambil kau. Semua tiga. Sebab mati bosku. Kat kanan. Bing. Batu. Okay, nampak. Sekarang down. Down. Oh, depan. Sekali. Ya, aku survive, aku survive. Go. Oh, no. Nice.
Nice, nice, nice. Boleh save tak? Dua enemy, dua enemy. Dah, dah, dah. Mana, mana, mana? Typing, typing. Jap, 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 tengah. Lagi tiga, one more team, one more team. Tembak, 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 tembak. Ammo break, ammo break, ammo break. Oh, dia lari. Ya, yeah, aku pakai shield, aku one pakai shield. One more team, one more team. Tu last guy eh? Tak, tu kan? Ada lagi dua team, ada lagi dua team. 6 orang, 6 orang total. Kalau kita tiga. So, tu. 2, 1 lah. 2, 1, 1. 3, 2, 1 lah. Tak lepak, jangan, jangan. Dia boleh nampak, dia nampak, dia nampak. Depan, depan, depan. Orang eh? Bawa aku jap. Ah, dia sorang, dia sorang eh, dia sorang eh. Bunuh dia, bunuh dia. Settle. Eh, belum. Nice, nice. One more, one more, one more, one more. Yeah, yeah, yeah. Sorang lagi, sorang lagi, sorang lagi. Sekejap, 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 sekejap. Ni budak tadi aku rasa. Wow, wow. Sekejap, aku pakai armor. Sorang. Sekali dekat atas eh. Sekejap eh. Sebab dia ramai, ramai, ramai. Jom, jom, jom. Tak, aku nak naik atas ni sebab aku takut. Aku tengok ujung-ujung. Dekat atas ni. Tak ada kan. Dia sorang je tu. Tak, lah lepak-lepak, circle kita. Masih dekat bawah ni. Masih dekat bawah ni lah tadi. Masih dekat bawah ni lah, bawah lelah bukit ni. Tapi aku takut dia dah pusing tau. Ya tu. Okay, okay, okay. Eh, korang duduk atas tu, diorang tak ada apa-apa. Alamak. Okay, okay, okay. Dari mana? Okay, okay, lepak, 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 lepak. Dia dekat rumah tu. Sini eh? Rumah mana? Ni. Ah, yang tu, yang tu, yang tu, dekat situ, dekat situ. Okay, okay, lepak, lepak, lepak. Lepak. Nice. Jangan, jangan, jangan go, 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 boleh, boleh, boleh. Asyik baik. Eh, dia sudah seram ni. Dia kau pun boyang mana.